Soalan saya yang pertama Tuan Lim Wan Eng Bagan Minta yang berhormat Menteri Pertahanan Menyatakan pendirian Malaysia Ekoran Pakatan Pertahanan AUKUS AUKUS Yang mana Australia akan membeli 8 buah kapal selam perang Nuklear Berharga Australian Dollar 368 bilion dan kesannya kepada keselamatan negara-negara ASEAN berdasarkan Zone of Peace, Freedom and Neutrality atau ZOKFAN dan sama ada 8 kapal selam perang nuklear akan dibenarkan beroperasi dalam rantau perairan negara-negara ASEAN. Terima kasih. Menteri. Terima kasih Tuan Deputua. Ini soalan ni saya kena baca lah untuk jawapan dia. Saya tak nak cakap off the cuff takut nanti salah perkataan saya gunakan kerana ini melibatkan soal hubungan banyak negara dan juga keselamatan. Saya mohon izin untuk saya membacakan jawapan. Tu. Tuan Ibu Pertua, pada 13 Mac, bulan Mac 2023 baru-baru ini, -baru Perdana Menteri Australia, Perdana Menteri United Kingdom, dan Presiden Amerika Syarikat telah mengumumkan mengenai status kemajuan pelaksanaan perjanjian keselamatan tiga hala AUKUS sebelum pengumuman tersebut dibuat Panglima Angkatan Tentera Australia telah yang merupakan utusan khas Perdana Menteri Australia telah datang ke pejabat bertemu dengan saya memberikan penerangan pada 9 Mac 2023, bahawa pembangunan lapan buah kapal selam berkuasa nuklear tersebut hanya menggunakan enjin berkuasa nuklear dan tidak akan dilengkapkan dengan senjata nuklear <coughs> selaras dengan komitmen Australia di bawah Treaty of Non Proliferation of Nuclear Weapons Penerangan ini disusuli pula oleh panggilan telefon daripada setiausaha pertahanan negara Amerika Syarikat pada 10 Mac 2023 dan yang akhir sekali baru-baru ni sesi pertemuan Minister of State at the Ministry of Defence United Kingdom pada 26 28 Mac baru-baru ni datang ke pejabat MINDEF semasa sesi penerangan tersebut tuan dan saya telah menjelaskan bahawa pendirian dan prinsip Malaysia berhubung dengan AUKUS ini adalah tetap dan tidak berubah. Di mana Malaysia menggesa agar semua pihak berkaitan sama ada di dalam maupun di luar AUKUS ini untuk saling menghormati dan mematuhi sepenuhnya instrumen perundangan negara dan perundangan antarabangsa yang sedia ada terutamanya berhubung dengan pengoperasian kapal selam berkuasa nuklear di dalam perairan negara ini termasuklah instrumen-instrumen di bawah konvensyen pertubuhan bangsa-bangsa bersatu mengenai undang-undang laut ataupun United Nations Convention on the Law of the Sea UNCLOS perjanjian zon bebas senjata nuklear Asia Tenggara atau dengan izin South East Asia Nuclear Weapons Free Zone Sandwich dan deklarasi ASEAN sebagai Zone of Peace uh, Zofan Sebagai anggota ASEAN tuan Tua, Malaysia memegang prinsip untuk mengekalkan ASEAN sebagai zon aman, bebas dan berkecuali. Ini termasuklah dalam isu berkaitan perlucutan senjata nuklear, pencegahan percambahan nuklear dan penggunaan teknologi nuklear secara aman. Bagi memastikan keselamatan dan kedaulatan negara serta kestabilan di rantau ini kekal, terpelihara. Malaysia menggesa agar semua pihak sama ada dalam maupun di luar pakatan August ini untuk tidak melakukan sebarang aktiviti yang bersifat provokasi yang boleh mengganggu ketenteraman dan keselamatan di rantau ini. Walau bagaimanapun Malaysia sentiasa menghormati hak semua negara untuk meningkatkan mengambil kira kehendak dan kepentingan masing-masing. Tuan Eputol. Berdasarkan undang-undang antarabangsa UNCLOS 1982 yang berbunyi kapal mana-mana kapal ataupun pesawat diberi kebebasan pelayaran ataupun penerbangan penerbangan atau freedom of navigation or overflight di laut lepas ataupun di zon ekonomi eksklusif di mana-mana negara tetapi tertakluk aktiviti tersebut mestilah mematuhi peraturan dan undang-undang negara persisir selagi mana tidak bertentangan dengan UNCLOS 1982. UNCLOS 1982 juga menyatakan bahawa yang melalui wilayah negara lain perlulah sentiasa berada di atas permukaan air. Dia tak boleh menyelam, betul betul ya. Dia mesti lalu di atas permukaan air dan peraturan ini juga terpakai di negara kita serta negara-negara persisir persisiran lain di Asia Tenggara. Sungguh pun begitu, jika ada kapal selam negara asing, sama ada berkuasa konvensional ataupun nuklear, yang ingin berlayar di bawah permukaan air di dalam perairan negara, tentera laut negara asing yang dia nak tempuh tu mesti mengemukakan permohonan kepada tentera laut di Raja Malaysia dulu melalui nota diplomatik bagi mendapatkan kelulusan khas peraturan ini juga terpakai sekiranya ada kapal selam ataupun kapal perang yang ingin memasuki mana-mana pelabuhan di negara kita. Betul betul. Terima kasih. Yang Berhormat Bagan